apa yang dinyatakan tadi dalam putusan Malaysia diulangi oleh TV3. Dato' Sri Anwar had instructed us to immediately commence legal action, which we have done. Dan ini amat serius kerana melibatkan keselamatan negara. Dan itu adalah satu sebab lagi mengapa Dato' Sri Anwar telah mengeluarkan surat saman pada kadar segera. We will proceed swiftly with the filing of a written summons and bring this matter to court as soon as possible. Sebagai Perdana Menteri, apabila diberi peluang untuk menjawab, beliau perlu mengambil peluang untuk menjawab. Bukan membawa saman. Memang tidak wajar. Kerana apa? Malaysia Kini adalah news organisation dan it's very unbecoming. In fact, shameful of the Prime Minister to sue Malaysia Kini in this way.